Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Entry pada kali ini saya fokuskan kepada pentadbir dan juga ketua panitia yang bertujuan untuk menyemak penyediaan rekod pengajaran harian ahli-ahli panitia masing-masing. Jadi langkah yang perlu untuk cikgu lakukan adalah klik pada bahagian carian dan statistik di dalam menu pentadbiran. Kemudian klik cari rekod. Seterusnya pada ruangan ini, cikgu boleh melihat jenis rekod yang ingin disemak, sama ada rekod pengajaran harian, RPH prasekolah, rekod bimbingan dan kaunseling, aktiviti kerja, perhimpunan, kelas relief dan juga aktiviti tugasan guru. Kemudian setelah kita buat pilihan, kita klik butang cari data. Seterusnya cikgu, kita perlu pilih tarikh jangka masa untuk kita menyemak RPH tersebut. Contohnya, kita akan buat semakan untuk dari awal Januari sehingga sekarang Februari. Jadi cikgu hanya perlu klik hari untuk bulan Januari sehingga tarikh hari ini. Seterusnya kita pilih nama guru yang kita ingin semak dan kita klik butang cari rekod. Okey, cikgu akan dapat tengok di bawah ni kesemua RPH yang dibina oleh guru berkenaan bermula daripada tarikh yang kita telah tetapkan 20 Januari sehingga 23 Februari. Jadi untuk langkah seterusnya, cikgu boleh simpan sebagai PDF ataupun cetak ataupun boleh juga dimuat turun. Okey, contoh kita klik butang ikon printer dan kita tekan Ctrl P untuk tujuan mencetak. Dan di sini cikgu boleh ubah pada ruangan destination sama ada untuk save as PDF ataupun untuk dicetak. Katakan kita ingin simpan sebagai PDF, jadi kita buat tetapan untuk save as PDF, kemudian klik butang save. Dan seterusnya cikgu boleh rename file name ini kepada nama guru berkenaan. Kemudian tetapkan destinasi di mana ingin disimpan file ini dan klik butang save. Jadi kalau kita tengok pada ruangan desktop, cikgu boleh lihat file tadi telah pun disimpan dalam bentuk PDF. Dan file ini cikgu boleh kongsikan dengan pihak yang berkenaan untuk mencerap, contohnya pihak pentadbir ataupun pihak nazir ataupun pihak pegawai di JPN ataupun PPD yang datang untuk mencerap penyediaan RPH cikgu. Itu sahaja, semoga membantu. Assalamualaikum dan terima kasih.